dibuat dalam bentuk formula yang enak namanya madu. Maka dalam madu itu luar biasa. Madu adalah saripati tanah. Madu adalah saripatinya manusia. Maka minumlah madu setiap hari. Semua jenis rimpang-rimpangan bagus. Dan produk terbaik untuk masalah seperti itu adalah produknya lebah. Madu, royal jelly, termasuk royal jelly. Royal jelly itu salah satu makanan terbaiknya Ratu Lebah. Hanya Ratu Lebah yang boleh makan royal jelly. Benar. Lebah lain tuh minuman makanannya madu, ya. Tapi Ratu Lebah hanya royal. Nanti makanya royal jelly itu salah satu the best superfood kalau boleh saya katakan. Produk terbaiknya lebah itu sebenarnya royal jelly, tapi susah dapatnya. Ya, tapi dalam madu ada royal jelly sedikit. Sedikit, ya. Makanya madu itu ada royal jelly-nya, ada bee pollen-nya, ada propolisnya dalam madu. Ya, sehingga sebenarnya ini terakhir ya. Kuasa Allah teman sekalian, Masya Allah, Allah begitu sayang dengan kita. Ya, luar biasanya apa? Kalau seandainya kita diperintahkan Allah, wahai hambaku, misalkan gitulah, makanlah daun dari pohon ini setiap hari itu minimal 10 pohon, misalkan gitulah. Asumsi saja. Repot kan kita kan? Maka Allah memerintahkan tentaranya untuk mengambil saripati dari pohon-pohon tadi, ya, lalu dibuat dalam bentuk formula yang enak namanya madu. Maka dalam madu itu luar biasa. Madu adalah saripati tanah. Madu adalah saripatinya manusia. Maka minumlah madu setiap hari. Luar biasa kan? Jadi dia mengandung semua saripati tanah. Karena memang dari mulai fotosintesis, akar, semua kan diserap dari bagian atas. Dan bagian atas itu bagian yang paling puncak. Dia menyerap atau bagian atasnya pohon itu bagian yang menjadi puncak dari produksi dari suatu pohon. Pohon rambutan misalkan. Puncak produksinya apa ya? Rambutannya kan? Sebelum dia berbunga atau sebelum dia berbuah, maka ada lebah yang datang untuk mengambil sarinya. Jadilah madu rambutan. Gitu loh. Itu Masya Allah luar biasa. Jadi kalau kita melihat tanda-tanda kebesaran Allah di segenap penjuru ini, kita mungkin akan sering menangis. Kasih sayang Allah luar biasa. Ya, kita tidak pernah ditinggalkan Allah sendirian di sini. Allah sayang banget dengan kita. Ya, maka dia ciptakan serai, dia ciptakan kunyit, dia ciptakan apel untuk manusia itu hambanya itu sehat. Cuma makanlah ini sebagai bentuk rasa syukur kita kepada Allah. Tuan-tuan nak makan madu lebah, yang pertama kena hati-hatilah, sebab 60% ke 80% ke madu lebah di pasaran ni tiruan banyak. Tiruan cukup banyak. Saya nak bagi betul macam ni produk abang. Dan tengok kalau likat tu baru original, kalau semut tak mai baru original, kalau sekian-sekian color baru original. Semua tu orang boleh buat. Satu yang insya-Allah yang orang tak boleh buat. Apa dia? Tuan-tuan ambil pirin, tuang madu satu sudu dalam pirin, bubuh ayak sikit. Buah madu satu sudu kecil, bubuh ayak sikit dalam pirin ni, jangan bagi tumpah. Buat lagu ni. Bila goncang macam ni, sekali lagi tuan akan nampak dalam madu lebah tu akan terbentuk balik bentuk sarang dia tu. Bentuk hexagon, bentuk garis-garis, bentuk bulat-bulat. Kalau madu sidir Hadramut, dia nampak terbentuk hexagon. Hak ni orang tak boleh reka buat. Kalau warna pekat manis, semua orang boleh buat. Tambah kami duduk dia boleh beli honey flavor, cukup siap. Bubuh gula merah jadi madu. Bau madu lebah, rasa madu lebah, rupanya dia perasa ya. Kalau tuan test lagu tu, memang akan nampak di dalam madu tu bentuk sarang tu. Hak ni orang tak boleh buat. Baik, cuba nak kena keaslian madu. Ini tertulis Habatus Sauda 3 ekstra. Saya kaget, isinya 200 kapsul. Itu cairan di dalamnya. Pasti ini madu. Perhatikan, selama ini Bapak Ibu pasti minum madu caranya begini. 2-3 sendok kasih air hangat, betul tidak? Ini bukan minum madu, tapi minum air kasih madu. Yang minum madu itu seperti ini. Ini baru minum madu, ya. Dalilnya sahih. Orang melapor kepada Rasulullah, ya Rasul, si fulan sakit keras, kata Rasul, kasih dia minum madu. Kemudian
Setelah dikasih datang lagi, masih sakit ya Rasul. Kata Rasulullah, minumkan lagi madu. Berarti yang tadi itu kurang. Setelah diminumkan kali kedua datang lagi, masih sakit ya Rasulullah. Kata Rasul, minumkan lagi madu. Maka setelah diminumkan kali ketiga, katanya datang pada Rasulullah, udah sembuh dia ya Rasul. Maka kata Rasulullah, Allah tidak mungkin berdusta. Allah berfirman dalam Al-Quran, syifa linnas, penyembuh bagi penyakit apapun yang diderita manusia. Tapi yang berdusta itu adalah penyakit yang ada di dalam perutnya, kata Rasul. Jadi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mencontohkan minum madu itu, insya Allah ya. Ini madu ya. Bismillah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Minumlah madu. Minumlah madu. Apapun penyakit lewat, pasti sembuh, karena Al-Quran yang mengumumkan. Allah yang menyebutkan nama Al-Quran. Ya, kalau hanya 2 sendok 3 sendok itu hanya sebagai suplemen, tetap bermanfaat, tapi untuk kesembuhan tidak. Ya, kalau untuk kesembuhan kayak gitu tadi. Maka dengan izin Allah, udah terhitung 14 tahun lah saya sekarang ke rumah sakit hanya untuk kasih ceramah. Benar Pak? Jadi wajar aja Ustaz Zul itu istrinya 4 kata orang. Madunya segini. Alhamdulillah khasiatnya madu. Jadi kalau apa-apa kaum muslimin, Rasulullah dan para sahabat itu madu dibawa ke perang. Di samping untuk energi, kekuatan, kesehatan, juga merawat luka orang-orang yang menganga, pedang di menganga, cukup kasih madu lalu dibungkus dibalut dengan kain. 3 hari dibuka lah, silakan. Dia udah bertaut kembali, kayak lem daging. Saraf-saraf yang terputus-putus akan nyambung lagi oleh madu ini. Inilah dia barokah yang ada di dalam madu. Ya, udah tahu cara minum madu? Alhamdulillah. Kalau nggak dibuktikan begini nggak percaya, gimana tuh Ustaz? Bisa mual Ustaz, muntah, itu tanda dalam perutnya ada jin. Percayalah, orang yang mual, muntah, minum madu itu dalam perutnya ada jin. Lakukan terus. Lakukan terus. Biasanya orang macam ini banyak penyakit di tubuhnya, dan sholatnya jarang khusyuk. Sholatnya jarang khusyuk. Tapi kalau dia sanggup minum madu dengan niat untuk kesembuhan dan mengambil berkah daripada mukjizat syifa yang ada dalam madu, Allah akan campakkan, Allah akan usir semua pengganggu-pengganggu gaib yang ada dalam perutnya. Cakap panjang Bapak sekalian, mudah-mudahan apa yang kita dengar dapat kita sama-sama amalkan dan juga sampaikan insya-Allah. Bapak sekalian, balik minum tak madu lebah saya duk bagi itu ada. Balik minum. Jangan tinggal di dapur saja tak minum. Jangan. Saya dah banyak testimoni saya dapat, alhamdulillah. Saya duk bawa di sekitar tempat-tempat kuliah. Alhamdulillah, yang asmanya, yang sakit angin macam-macam lah, yang lelahnya, yang diabetes saya belum terima lagi. Pasal apa? Mereka tak boleh minum. Saya tak ada masalah. Saya diabetes ni saya lebih anjurkan minum madu kelulut. Sebab apa? Nanti saya kongsi insya-Allah. Ibu-ibu sekalian, jangan sia-siakan usia kita ni dalam keadaan yang berterusan. Kita sedangkan boleh cari penawar, kita tak mau usaha, kena cari. Saya tak suruh ibu beli kat saya tak, tapi carilah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan kaedahnya kena betul. Kena belajarlah. Kalau nak tahu kaedah betul, kena tahu. Kita tanya orang yang mengetahui. Fas'alu ahli zikri in kuntum la ta'lamun. Saya banyak apa yang saya bawa, saya share dengan ibu-ibu sekalian pasal kajian pasal madu lebah ni. Balik nanti cari namanya Dr. Hisham Hashim. Kalau pernah dengar nama ni, bagus ya. Dia salah seorang ahli dalam Badan Pengkaji Mineral Sultan Brunei. Dia jaga unit kajian mineral dan juga kajian perubatan Sultan Brunei. Dia kerja di sana lagi. Dr. Hisham Hashim. Dia orang balik Pulau Pinang. Pakai jubah, pakai kopiah, janggut relax, steady.
Tapi Masya Allah tabarakallah, research dia cukup banyak. Termasuklah kajian tentang madu lebah. Orang yang migraine minum ketika perut kosong, awal pagi, waktu subuh, madu lebah. Jangan campur dengan air. Orang yang migraine, sebahagian menyebutkan begitu. Ni untuk madu kelulup juga dia kata, terutamanya madu kelulup. Satu surutih madu kelulup bersamaan 10 surutih madu biasa. Dia punya khasiat dia. You boleh tangkap tak saya beritahu apa ni? Migraine minum waktu subuh, perut kosong. Bagi yang ada masalah daripada bawah kepala sampailah ni dalam perut dia, atas pinggang, minum selepas tu. Yang ini waktu duha sampai waktu zuhur. Boleh faham tak? Minum pula yang ni kena campur air. Ni saya ambil pandangan Dr. Hisham. Sebelum ni saya kongsi lebih kurang tu juga, cumanya tak mau bagi penimpalan. Yang ni lagi exact, tepat. Yang kedua ni ingat baik-baik, kena campur air. Bila campur kena kacau lawan arah jam. Banyak mana terpulang, tapi kalau boleh jangan banyak sangat. Kacau lawan arah jam supaya atom dia boleh menjadi khasiat dalam badan kita. Kalau kacau ikut arah jam, tawaf pun lawan arah jam, ada sebab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kacau lawan arah jam, minum selawat, minum niat Allah Ta'ala semua, insyaAllah mudah-mudahan sampailah waktu zuhur, waktu zuhur sampai zuhur. Dan daripada pinggang ke bawah, yang ni sampai daripada dia kata lutut, minum zuhur sampai waktu asar. Boleh tak? Lutut boleh, insyaAllah. Dan daripada waktu asar sampai maghrib, minum untuk yang ada penyakit daripada bawah ni sampai ke kaki. Pun sama juga campur dengan air. Sebab apa? Air dia boleh memecahkan molekul atom di dalam madu lebah. Sebab tu kena kacau lawan arah jam, selawat. Baca laitha kamithlihi syai'un, laitha kamithlihi syai'un, laitha kamithlihi syai'un wa huwa as-sami'ul 'alim. Ada yang kata laisa laha min dunillahi kashifa. Baca saya lebih amal, saya baca laitha laha min dunillahi kashifa. Baca terpulanglah. Kacau gulai pun begitu juga. Lawan arah jam juga sama. Selawat jangan tinggal. Biasa dapat tengok satu daripada perkara yang sangat mustahak ialah Allah guna perkataan auha wa auha rabbuka ila an-nahli. Allah turun wahyu kepada lebah. Sebagaimana kita tahu wahyu ini khusus kepada Nabi. Ada wahyu untuk Nabi Muhammad, ada nabi-nabi, ada wahyu untuk lebah, dan ada wahyu untuk mak Nabi Musa. Auhayna ila ummi Musa an ardi'i. Jadi bagaimanapun lebah satu daripada makhluk yang sengaja Tuhan buat untuk syifa'un linnas, madu itu menjadi ubat bagi manusia. Kelantan belum pada ni tidak begitu masyhur menggunakan madu. Dia orang Kelantan ni selalu menggunakan hak tradisi. Susu kambing dia tak minum, susu lembu dia tak minum, dia kata hanyalah macam-macam benda. Fikir tradisi ni perlu dibuang jauh. Kita pegang lembu banyak di Kelantan, dia kubah banyak kambing, tapi kita tak guna susu kerana hanya bawa macam-macam benda. Mari pula perkataan tradisi orang Melayu bawa kalau minum susu sakit perut apa semua sekali. Jadi benda-benda begini perlu dibuang jauh. Kita guna saintifik yang Allah Ta'ala beri pada kita. Dan lebih lagi di tempat ini dekat dengan bangunan USM yang Profesor bersama saya hari ini bagi menerangkan bagaimana cara bagaimana bolehkan madu ini diproses mula daripada kita peruk ibu lebah sampai kepada kita guna madu tu. Saya nasihat kepada semua rakyat Kelantan supaya datang beramai-ramai di sini bergila-gila tengok bagaimana cara tuan punya galeri ini menggunakan lebah sebagai bahan duit. Rezeki banyak. RM20 botol kecil ya. Kalau botol besar tu RM40, RM50. Orang beli madu, orang beli sarang dia, orang beli polen dia, entah macam mana. Banyak sumber rezeki yang Allah buka pada kita. Kepada mereka yang dah terkena, dah bleeding dah, dah sari tungkal 5-6 pek dah lama dah menghantui masalah. Jangan lupa ambil satu perkara yang penting dalam perubatan Islam, yang mana binatang itu pernah diwahyukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, wa auha rabbuka ilan nah. Ingat tuan-tuan, madu adalah ubat yang begitu hebat kerana lebah itu satu-satunya makhluk yang menerima wahyu Allah.
anittakhidhu buyuta, buatlah sarang-sarangmu di rumah-rumah, di gua-gua. Jadi kita cari madu asli. Madu asli, tanya orang tua-tua lah, bukan slot kita untuk bincang tentang madu asli ni. Madu asli ni, cari madu asli yang betul-betul madu, ambilkan satu botol, jangan lupa baca Al-Fatihah. Dalam Al-Fatihah ada poin untuk perubatan. Iyyaka na'budu. Maksud dia apa? Menegak kami menyembah, kami mohon pertolongan. Mohon pertolongan, tolong aku saya pendarahan ya Allah, tolong dengan ibu kita aku baca ni. Yang pertama. Yang kedua, jangan lupa membaca ayat kursi. Yang ketiga, jangan lupa baca surah An-Nahl ayat 78, ada ayat 69, yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas. Sesungguhnya telah keluar daripada perut sejenis binatang namanya lebah cecair yang bernama madu yang mempunyai pelbagai warna, di dalamnya ada ubat untuk penyakit manusia. Baca pada madu tersebut, ambil satu sudut teh madu, campur dengan air suam, kacau, minum setiap pagi selepas sembahyang subuh. InsyaAllah masalah ini ramai dah saya buat tuan-tuan dan puan-puan. Dengan ikhtiar kita, dengan usaha kita. Sebenarnya Allah bagi penyakit pada kita, Allah nak tengok sejauh mana usaha kita. Belajar. Kita buat kajian, subhanallah, betapa hebatnya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang ketiganya madu. Pasal apa madu ni? Madu lebah. Jangan silap sebut. Madu lebah. Pasal apa madu lebah? Kerana madu ni khasiat dia banyak lah. Kalau kita tengok dalam kertas kerja yang saya pernah tulis ni, memang banyak lah. Sama ada kandungan madu, kita tengok muka surat 2. Madu mengandungi banyak vitamin, iaitu kadar vitamin C yang cukup tinggi. Sebab apa? Sebab Allah Ta'ala sebut dalam Quran tadi, wa auha rabbuka ilan nahli. Madu ni dia pergi hisap madu bunga, lebah ni dia pergi hisap madu bunga, bunga tu bunga ni, bunga ni, bunga ni, bukan berdasar pada pemikiran dia. Sebab otak lebah ni dia tak boleh masuk sekolah. Saya tak pernah dengar lagi darjah 1 lebah yang mengajar lebah, yang mengaji pun lebah. University of Lebah tak ada. Tapi Allah bagi, Allah wahyukan, Allah Ta'ala guna perkataan wa auha rabbuka. Pasal apa? Dia macam seolah-olah wa uhiya rabbika ila nabi misalnya, dan Allah berfirman dan menurunkan wahyu kepada nabi. Makna seolah-olahnya apa yang lebah tu nak buat, di mana lebah tu nak isap madu, pokok mana yang dia nak isap madu, adalah di bawah arahan Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada siapa yang boleh interfere. Tak ada siapa yang boleh ganggu madu lebah. Lebah ni nak isap madu yang mana? Kita pada hari ini ialah tentang madu lebah. Madu lebah ini disebut dalam hadis Nabi riwayat Ibnu Majah, alaikum bisyifaaini al-asal wal Quran. Nabi sebut adalah kamu berubat dengan 2 perkara, iaitu madu lebah dan juga ayat suci Al-Quranul Karim. Madu lebah ni tuan-tuan dan puan-puan, dia boleh menambahkan stamina kita, tenaga kita, dan juga dia boleh menambahkan daya ketahanan badan kita untuk berdepan dengan penyakit di luar sana. Dan madu lebah juga dia boleh melawaskan pembuangan air, dan juga dia boleh membuangkan kahak. Seterusnya madu lebah ini kalau kita lihat dalam kajian, dia bagi wanita yang tidak teratur haidnya, dia boleh atur susun dengan secara baik. Dan satu lagi, madu lebah ini kalau kita minum secara berkala, berjadual, dia akan membantu membersihkan usus kita daripada kotoran-kotoran yang tak diperlukan oleh badan kita. Satu lagi tuan-tuan perempuan, bagi mereka yang baru mengalami pembedahan ataupun luka-luka, eloklah minum madu lebah sebab dia mempercepatkan proses penyembuhan luka tadi. Apapun tuan-tuan perempuan, marilah sama-sama kita minum madu lebah, dan kalau kita campur dengan air, insya-Allah dia akan menyerap dalam badan kita dalam tempoh 7 minit untuk beri kesan yang positif kepada otak kita. Surah An-Nahl, Allah menceritakan tentang keajaiban madu yang terdapat pada surah pada ayat yang ke-68. Firman Allah, auzubillahi minasyaitonirrajim, wa auha rabbuka ilan nahli, sehingga habis ayat. Bermaksud Allah mewahyukan kepada lebah, Allah memberi idea, Allah juga memberi inspirasi dan juga instruction kepada lebah macam mana untuk menghasilkan cecair emas yang sangat istimewa daripada syurga, iaitu madu. Lalu madu ini bukan buatan manusia yang penuh dengan eksperimen ataupun
hasil daripada tradisi nenek moyang kita yang melalui fasa-fasa yang kadang mungkin berkesan dan juga tidak. Bahkan madu merupakan adalah wahyu bimbingan daripada Tuhan, maka apa lagi yang kita tidak percaya, sedangkan Allah telah kata itu adalah penawar bagi manusia. Tak buat hati nanti ya. Tuan-tuan, kalau beli madu lebah mana-mana, ya, beli aku cakap kuat sikit. Kalau beli madu lebah mana-mana, lebah Yaman ke, lebah tualang, madu lebah tualang ke, lebah kampung ke, lebah bela, tak masalah. Jangan lebah campur madu lebah campur Ya. Cantik ni, cantik. Aku tak terang lah. Aku tanya, kalau aku tak tanya, faham ya? Hanya kalau boleh, satu bawang RM10, faham ya? Satu kaedah, satu bawang dia kena 5 bawang RM50 faham ya? Tuan-tuan cari bawang putih kat kedai lepas ni kompor bawang putih mahal ni faham ya? Mahal bawang putih ya. Buang kulit-kulit tu, buang. Tuan-tuan dah tak kira kalau besar boleh, kecil boleh ya, tapi jangan kecil-kecil. Cari lidi hati atau garpu tu, cucuk, buka dapur gas, bakar dah macam orang bakar sate dah bakar. Ambil madu 4 sudu, masuk dalam kes tapui ke cawan ke, masuk bawang dalam tu, masuk madu lebah 4 sudu atau 3 sudu, tengok dia rendam tak. Tapi kena rendam 3 jam, jangan kurang daripada 3 jam ya. Nanti contoh dia rendam pukul 6, 7, 8, 9 malam pukul 11 dia nak bersama dengan suami isteri. Bila nak bersama pukul 11, pukul 10 tu makan bawang tu. Dah makan bawang kunyah, dia tak ada rasa pedih, rasa hangit, tak ada. Memang sedap sebab dia dah salut dengan madu. Kalau dengan madu, ramai cantik malam ni, ramai orang cantik kan. Dah salut dengan madu ya. Tak apa, memang kena cantik, Ini hukum fiqh, memang kena cantik ya. Dia salut dengan madu. Contoh nak bersama pukul 11, lagi sejam nak bersama, pukul 10 kena makan. Tengok dia punya Power Rangers macam mana. Tuan-tuan. Dia bukan untuk suami isteri, untuk tahan lama, untuk hubungan dia bagus suami isteri, dan dia untuk melawaskan kencing ni, dan untuk menghindar penyakit batu karang ni, dan untuk membaikkan sendi-sendi kita. Itu amallah. Ini amalan orang dulu-dulu, tuan-tuan. Dan sains memang membuktikan itu. Sains memang membuktikan bahwa apa yang dikerjakan Nabi itu pasti benar. Dan ingat sekali lagi teman-teman sekalian, sains hanya menjelaskan, bukan membuktikan. Sains hanya menjelaskan. Tidak ada sains kita udah percaya. Sebab apa? Anda nggak pernah lihat Rasul, saya nggak pernah lihat Rasul. Butuh sains untuk itu? Tidak. Kita nggak pernah lihat Allah. Kita nggak tahu katakanlah bagaimana surga, tapi kita yakin dengan itulah iman. Maka iman menjadi dasar dari segala-galanya. Dan ketika ada janji Allah dan janji Rasulullah di situ, maka kita tagih janji itu kepadanya. Contoh, Nabi mengatakan apa? Asyifa'u fi salasatin, syarbatil asal wa syartahtil mihjam wa kaitinar, kata Rasulullah. Kesembuhan itu ada 3, minum madu, berbekam sama Ada janji Nabi di sana. Maka tidak ada sains, saya katakan, kita udah percaya duluan. Nah, ini yang zaman sekarang ini, sekalian, masalah semua. Sebab apa? Orang kadang-kadang ya, saya perhatikan gitu kan, belum apa-apa cerita tentang madu, bekam, udah banyak betul tanyanya. Sebab apa? Sebab yang ngomongnya bukan cerita tentang akidahnya. Paham ya? Bukan cerita tentang akidahnya. Sedangkan akidah itu menjadi dasar paling utama untuk apa? Untuk menyampaikan ini semua. Ya, Abu Bakar nggak pernah lihat bagaimana peristiwa Isra Mi'raj Nabi SAW. Tapi Abu Bakar percaya. Itu iman kayak gitu. Diucapkan dengan lisan, diyakini dalam hati, diamalkan dengan perbuatan. Maka akan beda banget teman-teman sekalian, saya katakan, kalau seandainya Anda membekam seseorang dengan memohon kepada Allah, ya Allah, wahai Rob yang Maha Penyembuh, sembuhkan pasienku ini dengan bekam yang dijanjikan oleh Rasulullah SAW. Kan beda ceritanya. Ya. Selama ini pasien datang, periksa mata, periksa nadi, periksa lidah, Anda lupa. Nabi Musa AS pernah sakit, teman-teman sekalian. Lalu dia berdoa kepada Allah. Kata Nabi Musa apa? Ya Rob, tolong sembuhkan aku. Lalu Allah mewahyukan kepada Nabi Musa untuk makan tumbuhan ABC, katakanlah gitu kan. Nabi Musa makan, dan dengan izin Allah akhirnya sembuhlah Nabi Musa. Tak lama kemudian Nabi Musa kembali sakit. Ya, tak lama kemudian Nabi Musa kembali sakit. Dan apa yang terjadi? Langsung saja Nabi Musa makan tumbuhan. Dan ternyata apa yang terjadi? Nabi Musa nggak sembuh.
ya, Nabi Isa nggak sembuh. Jadi Muslim yang mukmin ya, kalau mukmin itu dia sudah, kalau Muslim dia melaksanakan rukun Islam, kalau mukmin dia sudah menerapkan rukun iman, itu mukmin namanya. Maka segala yang dia lakukan, Bapak sekalian, itu berbasiskan pada itu, termasuk juga dengan bekam. Insya Allah nanti Anda akan banyak belajar Dr. Agus Rahmadi ya, beliau subhanallah ya, semoga Allah jaga beliau ya. Masya Allah dengan giro dan semangat beliau meliti bekam panjang lebar dan makin kagum kita. Tapi sebelum kekaguman itu muncul, Anda sudah kagum dulu dengan sabda nabinya. Itu kata kuncinya. Paham ya? Jadi ada atau tidak ada sains, kita wajib meyakini itu. Buktinya apa? Buktinya Nabi udah jelaskan. Ada orang sakit, perutnya sakit, ngadu pada Nabi, ya Rasulullah perut saudaraku sakit. Kata Nabi apa? Minum kala madu. Minum kala madu, minum kala madu. Gak sembuh-sembuh 3 kali. Terus habis itu dia datang lagi kan. Apa Nabi ngomong? Jangan-jangan madunya gak bener nih. Gak ada kan Nabi ngomong gitu. Nabi bilang apa? Perut saudaramu itu yang berdusta. Bukan salah madunya. Saya kemarin subhanallah ketemu dengan seorang peneliti lagi. Dan dia menerapkan itu ya madu yang bener ya. Kalau saya menyebut itu madu yang jelas sanatnya. Itu diterapkan di pasien ya. Dan beliau ini bukan orang kemarin sore, peneliti. Ya, bukan Dr. Agus. Dan letakkan madu itu di bawah lidahnya, dan orang-orang stroke dengan izin Allah bisa bergerak kembali. Beda keyakinannya. Kalau orang minum madu, misalkan minum madu, cuma bismillahirrahmanirrahim, minum dapatlah berkah. Tapi Anda ketika minum madu ceritanya kan beda. Ya Allah, dalam madu ini terdapat keberkahan yang Engkau janjikan. Dalam madu ini terdapat kebaikan. Dalam madu terdapat segala kebutuhan kami sebagai manusia, ya Allah, yang Kau berikan kepada lebah-lebah Engkau wahyukan. Maka aku mohon dengan kebaikan-Mu, keberkahan-Mu, ya Allah, sembuhkan aku dengan madu ini. Begitu caranya. Sehingga nanti apa? Sehingga nanti penyakitnya bisa Allah sembuhkan dengan mudah. Ini di antara sahabat yang banyak riwayat hadis. Nama dia betul ialah Sa'ad bin Malik bin Sinan. Itu nama betul dia. Tapi kalau sebut Sa'ad bin Malik bin Sinan, orang tak kenal. Tapi bila sebut Abu Sa'id Al-Khudri, orang kenal. Dia sahabat Nabi, dia wafat tahun 74 Hijrah. Dia kata satu hari mai satu orang lelaki jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila sampai di depan Nabi, dia kata dekat Nabi, dia kata, ya Rasulullah, inna akhi istatlaqa batnuh. Dia kata, ya Rasulullah, abang saya sakit perut. Abang saya kena diarrhea, cirit-birit. Daripada berapa hari dah duk cirit, tak mau nak baik. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bila dengar macam tu, Nabi kata, isqihi asalan. Nabi kata, hang balik ambil madu, bagi dia minum. Tuan-tuan, Nabi sallallahu alaihi wasallam ni pada masa tu dia segala-gala. Dialah Nabi, dialah presiden di Madinah, dialah tuan guru, dialah pakar rojong. Sehingga kan dalam bab sakit demam pun orang tanya dia. Bila dia ni mai jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, mai bagi tahu dekat Nabi, kata abang dia sakit perut, cirit-birit, tak mau nak baik. Nabi kata dekat dia, balik ambil madu lebah, bagi dia minum. Fasaqahu, dia ni pun balik, dia cari madu lebah, dia bagi abang dia minum. Summa jaa, tak lama lepas tu lari dia ni pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Rasulullah, qad saqaituhu asalan falam yazidhu illa istitlaqan. Dia patah balik mai jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata, ya Rasulullah, dia kata, Tuan suruh bagi saya minum madu dekat abang saya dah bagi dah. Nampak gaya bukan sahaja tak baik, kau duk lorat. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isqihi asalan. Nabi kata dekat dia, balik ambil madu lebah, bagi abang hang minum.
Fasaqahu summa jaa faqala ya Rasulullah qad saqaituhu asalan falam yazidhu illa istitlaqan. Kali ketiga dia mai lagi, dia jumpa Nabi, dia kata, ya Rasulullah, Tuan suruh saya ambil madu lebah bagi abang saya minum. Saya dah bagi dah, 2 kali dah saya buat kat dia. Nampak gaya, tak nampak macam nak baik, kau duk lorat lagi. Qal, kata Abu Sa'id Al-Khudri yang riwayat hadis ni, dia kata faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadaqallah wa kadzaba batnu akhik. Kali ketiga dia mai, Nabi kata dekat dia sadaqallah. Nabi kata Allah betul. Cerita kata kalau sakit perut suruh minum madu ni, cerita ni Allah yang suruh. Aku suruh apa yang Allah suruh. Sadaqallah. Nabi kata kalau Allah kata hak tu baik, hak tu baik. Sadaqallah. Allah benar dalam kata-kata dia. Wa kadzaba batnu akhik. Nabi kata perut abang hang yang tak betul. Tuan-tuan, dia nak apa-apa kat kita dalam hadis ni? Dia nak abang dekat kita, kata kita sebagai orang Islam, kita sepatutnya macam Nabi. Kalau benda tu Allah kata baik, kita kena kata baik. Kalau sekiranya Quran kata, hampa ikut semua apa yang aku suruh dalam Quran ini, hampa akan jadi baik, maka kita kena ikut. Kita tidak boleh sama sekali rasa kita lebih pandai pada Allah. Tak boleh. Kalau Allah bagi dekat kita, ini sistem undang-undang yang hampa kena ikut, hampa kena ikut. Hampa tidak ada hak untuk kata undang-undang ni tak bagus. Hampa tidak ada hak untuk kata undang-undang ni tak sesuai zaman lah ni. Hampa tidak ada hak untuk kata berlain daripada apa yang Allah kata dalam Quran. Kalau dalam bab sakit perut suruh minum madu pun Nabi macam ni punya tegas. Tuan-tuan boleh bayang tak dalam bab yang lebih besar? Kita tidak boleh i'ah dalam soal nak ikut Allah, dalam soal nak ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ni bukan semata-mata nak abang kat kita kata kalau sakit perut minum madu. Bukan itu sahaja. Tapi hadis ni nak abang dekat kita mauqif ataupun stand ataupun pendirian yang dipegang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kalau dia kata ini Allah perintah, Nabi tidak akan genjak walau satu hun. Maka macam mana Nabi, macam tu kita. Kita tak boleh i'ah, kita tak boleh duk taradud, kita tak boleh sat nak pergi sini, sat nak pergi sini. Tak boleh. Kita kena stand bersama dengan Islam. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Bila 3 kali dia mai jumpa Nabi, Nabi ulang benda yang sama. Nabi kata bagi abang hang minum madu. Dia mai pula, dia kata ya Rasulullah bagi dah tapi tak mau baik. Nabi kata bagi dekat abang hang minum madu. Dia mai pula kali ketiga, dia kata ya Rasulullah bagi dah tapi abang tak mau baik juga. Nabi kata apa? Nabi kata sadaqallah. Allah benar. Perut abang hang tak betul. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Untuk kali ketiganya Nabi kata apa? Isqihi asalan. Nabi kata balik, bagi dia minum madu. Fasaqahu asalan. Dia pun balik, bagi lagi sekali madu dekat abang dia. Fabara'a. Abang dia lega daripada sakit. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Kadang-kadang Allah dia nak test kita. Dia suruh kita ikut apa yang dia suruh. Bila kita ikut, kadang-kadang kita duk rasa macam Allah nak test kita. Kadang-kadang dia tak bagi dandan jadi macam yang kita mau. Dia nak test kita. Kita yakin dengan apa yang dia kata, Allah akan bagi dekat kita. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Tonton tengok balik dalam suratul Nahli ayat 69. Ni yang Nabi kata sadaqallah. Allah benar. Apa dia? Ayat 69 suratul Nahli. Allah sebut di sana, dia kata yakhruju min butuniha syarabun
mukhtalifun alwanuh fihi shifaa'un linnas. Itu ayat Quran. Tuhan kata yang kata menatang lebah ni, yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuh. Keluar daripada perut lebah ni manisan ataupun madu. Yang guna madu ni ialah syarab untuk dibuat minuman. Mukhtalifun alwanuh, yang color ataupun warna madu ni tak sama. Madu lebah, lebah Yaman dia ada satu color dia, lebah tualang dia ada satu color dia, madu lebah yang buah gula merah dia ada satu color dia. Ramai juga duk jual madu lebah duk campur gula merah ni pun banyak juga. Tapi madu lebah yang mai daripada perut lebah tu pun sendiri dia keluar bukan satu color, dia macam-macam color. Pasal apa macam-macam color? Pasal dalam Quran Allah sebut madu lebah ni macam-macam color. Di hujung ayat tu Tuhan kata apa? Fihi shifaa'un linnas. Pada madu lebah itu ada penawar kepada manusia akan berbagai penyakit dia. Kalau itu kata Allah dalam Quran, Allah tidak bohong. Maka bila Nabi SAW suruh dia ni tadi balik bagi dekat abang dia madu lebah, dia duk kata tak mau baik, Nabi ulang. Pasal apa? Pasal Nabi sangat yakin dengan ayat Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita yang duk main mengaji ni, dia nak benda ni masuk dalam hati kita. Dia nak bagi benda ni masuk dalam hati kita. Apa dia? Keyakinan kepada Allah dan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hang mailah angin ribut, hang mailah perubahan macam mana pun, aku dengan Allah dan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam.